Ya, kita lagi ni. Kita lagi ni. Kita lagi lah. Sekarang kita kat mana, Man? Hai. Inilah National History Museum. Kecoh lah. Setuju 100% ini punya landmark lah. Abu. Okay, kita dah sampai Tower Bridge. Saya memang suka Porsche. Just want to give a shout out to my friend. Shout out to Luxotic Cars. Luxoticas. All love. Yes. Thanks. Chai. Hello, hello, hello. Okay, nak tahu sebab apa saya berdiri kat sini? Sebab kereta belakang aku ni nombor plate dia, nama dia Abu. Abu parking sebelah GT2, babe. Kau ingat apa? Hai. Aston Martin punya showroom London. Singgah je, drop by tengok apa yang latest paling ada lah. Ini Aston Martin DBS Super Legera performance pack. Ini semua carbon, ini carbon. Salesman ni okey, ramah mesra, welcome kita. Tadi pun saya interview, saya cakap saya jual kereta di Malaysia yang dia layan dengan baik lah. Tapi malangnya tak ada merchandiser yang best-best kat sini. Yang saya nak tu tak ada, cap ke, baju ke, tak ada. Tapi hari ni dapat tengok live Super Legera depan mata lah, DBS. Okay, ini latest version Vantage V8 AMR Edition. So first time juga tengok live. Sebab dia special, Vantage different kan? Kalau Vantage dia tak ada carbon. Tapi not sure dia AMR ataupun special edition, kita tak sure. So pun ni pun dapat kita tengok live. Kat Malaysia pun belum ada lagi rasanya ni. Only one in the world. And the car here. Kereta tu dekat sini. Dia bukan AMR, dia limited Heritage Series. Green is like the main color for green. Yeah. Yes, that's if you look at the original car, the rose blade, that's the color they used on that car. They actually match the paintwork to that particular color. Mercedes engine. Yeah. What I quite like about it, because that colourway looks a bit like the Petronas colours. Yes, correct. So you could look at it two ways. It could be either the Heritage or it could be like Mercedes-Benz Petronas colours. It looks a bit like GTR. Slightly, yeah. A bit. Yeah. But it's a completely different chassis, but obviously the engine's the same. Okay. Thank you very much. No worries, take care, nice to meet you. All the best. Aman. Jom. Okay, jurujual dia kat sini, kita tak sebut bahasa Inggeris, kita sebut jurujual. Jurujual dekat sini sangat baik dan ramah mesra. Saya suka, boleh contohi. Walaupun jual kereta yang limited edition dan dunia pun, dia still lah yang kita yang acah-acah. Okay, jom kita cair. Dalam ni panas. Aman, jom. Let's go, bebe. Satu-satunya kereta yang paling power tapi saya tak minat. Tapi saya masuk juga sebab latest version ni dia punya design tu dah nampak lebih cantik dan dia dah banyak improve dari segi performance, design, teknologi. Jadi kawan saya ni, Wengki ni, dia main motor. Jadi dia nak tengok motor BMW ni. Dia memang rider lah. Jadi kita boleh tanya dia apa-apa sikit kalau kita nak. Jom. Okay, depan saya ni the M8. Tapi competition, maknanya special package ataupun special edition. Ni antara yang latest. So far saya tengok review, ni antara yang terbaik jugalah BMW pernah hasilkan.
Simple and Power, similar to 6 series, macam sama tapi tak sama. Ni design baru. Ni lebih power lah. Sebab M8 ni kira ataupun 8 series ni kira special ataupun new production daripada BMW lah. Ni latest apa namanya? Latest version ke ni? Tak. Kan latest. The latest now the 19 more new model. So, saya motor saya tak pandai sangat lah. Dan saya tak ada feeling pun sebenarnya. Ini riding. Riding sedap lah. Minggi. Hujung-hujung tak cantik lah. Itu old school lah. Ni jahat loh, 9R. Ni apa? Apa jenis sebut dia? 9T. Ya, 9T Race S. Aman? Where are you? Okay, kita dah sampai dekat HR Owen, dekat Bruton Street. HR Owen ni untuk pengetahuan semua, dia ni antara yang terbesar di London. Dia kalau di Malaysia tu dia macam Nazar lah, dia tapau semua. Dia pegang semua dealership, semua yang brand yang kuat-kuat, yang power-power, termasuklah Bugatti sendiri. Jadi kalau tengok, tu Bugatti. Okay, jadi kita nak singgah masuk lah, segan benda ni. Tapi kita cari je lah. Jom cari. Memandangkan Bugatti pun tutup, tak buka hari ni, kita masuk Ferrari HR Owen lah. Yang ada depan saya Portofino Cabriolet. Ni antara Ferrari yang colour dia rare sebab rim dia putih. Macam tak kena je. Nampak sporty lah. Okay, Portofino ni katanya kereta untuk town, untuk bandar. Dia dinamakan sempena nama bandar di Itali. Dan harga dia kat sini tak murah, £266,000. 3.8. Dan 0 to 100 dia lambat juga sebab dia town, kereta town, 3.5 second. £226,000. Kau kalilah dengan 5.5. Dan 0 to 100 dia 3.5 second. Dia tak perlu buat laju sebab dia design for town driving. Tapi still cantik depan dia, macam TDF pun ada. Macam California. Macam California pun ada. Dan seat dia cantik lah, dia pakai baldu. Saya ingatkan ada lah SF90 kat sini, tapi tak ada. Sebab SF90 tu saya ada order, tapi tak boleh nak ambil order sebab dia tak, dia existing customer kalau tak silap saya. So kita kena beli as a dealer. Okay, ni 458 specially, brand new. Ini yang paling rare, kita cari recon, kita cek second hand dekat London pun tak ada. Dia ada stock. Tapi harga dia seram juga lah, $334,000, lagi mahal benda tu. Pound. Sebab 458 antara yang legend juga dalam Ferrari. Kalau tanya saya, 488 tu saya tak berkenan lah, saya suka 458. Especially, kalau 430 dia panggil Scuderia, special unit dia. Kalau 458 dia panggil Specially. Dulu di Malaysia harga dia pernah mencapai 2 juta lebih, kalau tak silap saya. Mid engine. Kalau Lambo dia punya sparring dia Performante lah, Huracan Performante lah. Dalam dia lebih cantik daripada 488. Dan atas ni ada dia punya slogan kata untuk Enzo Ferrari. So cameraman boleh rakam lah. Saya tak faham sebab tu Italian language. Bawah tu ada. Sebut dia se lo puoi signare la puoi fare. Ah, macam tu lah bunyi dia lebih kurang. Bunyi dia macam musakakan bunyi cai. Jadi jom lah kita keluar, tak ada banyak, tak ada barang sangat kita nak tengok, ada pun yang aja. Saya minta cameraman ambil gambar saya sekejap boleh? Okay, dia ada cabriolet version. Yang ni di Malaysia tak ada. Only in London. Not only in London but tak ada dekat, tak ada dekat Malaysia lah. So ni memang biasa kalau kita tengok salesman di sini pun mostly semuanya perempuan. Sama juga dengan dekat Malaysia.
promoter-promoter di sini, saya boleh kata semuanya perempuan. Yeah? Jadi memang Mini ni sinonim ataupun trademark kereta perempuan. Ataupun kereta isteri ke, kereta gadis ke pun boleh jugalah. Sesuai. Tapi saya personally, saya suka Mini Cooper. Baby, Mini nama kereta mainan. Tak boleh, nanti aunty marah. Sorry, sorry. Charge and cannot be. Sorry ya. Dia tak kata mami. Si kecil ni dia nak ikut daddy dia. Daddy dia nak cakap pun susah. So kita dokong si kecil ni lah. Kita tengok apa yang kita boleh try. So dekat sini variant Mini banyak. Mini Cooper ni memang yang saya tengok sebab saya pakai, bukan saya pakai, mem pakai Mini Clubman. So Clubman flat black depan ni memang mencuit hati lah. Ya, kita tengok. Kalau kita tengok rim spec di London ni berbeza sikit dengan local spec di Malaysia. Contohnya color media pack, gear knob, sunroof and the seat a bit different lah dengan local spec sebab ni original painted dari kilang. Then saya suka Clubman. Dia saja datang tengok sini JCW pack ni. Maknanya consider full. Semua ada. Cuma yang latest version ni dia punya tombol gear memang canggih sikit dengan yang saya punya. Dia nampak lebih futuristic. Okay, lupa saya cakap. Tail light dia, lampu dia lain. Kalau kita tengok yang Mini Cooper punya, dia dah British flag. Baby! Tapi jangan risau, siapa yang pakai old version, boleh plug and play je, boleh beli benda ni. Kalau dalam ringgit, tak silap saya, dalam RM8,000. So, dia plug and play je. Just cucuk dia punya soket, semua everything same. Kalau dia dah nampak facelift lah. Kalau kita tengok, cuma ring light untuk yang depan, dia punya LED tu full circle ataupun full bulat. Compare dengan saya punya, dia punya LED dia sampai sini je. Dia setengah, cuma yang ni dia full. Dia bulat. Ini cabriolet. Ataupun dia panggil convertible. Kat Malaysia atau local tak ada, kalau nak order, kena order. Dia tak ada ready stop. Boleh tengok dalam dia. Are you listening? Damn. Memang kita nak merchandiser yang banyak macam ni. So nasibnya ada kat London. So kita tengok apa Lady Boss yang berminat. Dan kita beli untuk dia satu lah. Lady Boss, tak kira apa Lady Boss? Sweater. Sweater. Sebab Lady Boss dia pakai Mini. So dia cai lah apa yang dia nak. Okay, kita dah beli spek untuk mem. Okay, cameraman, take your bag. Arman, Armia, jom. Jom. Okay, jumpa kat luar. Okay, jumpa kat luar. Kita cai. Kau nak ambil ni? Dekat sini ataupun restoran Melayu di London yang namanya Putra Putri. Signboard dia dekat luar.
namanya Putra Puteri. Jadi dekat sini semua menu yang ada di Malaysia ada. Nasi goreng kampung, nasi goreng ayam, nasi goreng Cina, nasi goreng whatever, nasi goreng semua ada dekat sini. Yang paling best dia ada teh tarik. Teh ais. Ha. Biasa kita English tea je. Ni ada teh tarik. So saya dah order teh ais tadi. Lama. Lama. You order apa? Teh ais. Teh ais. Jadi kita dah 10 hari tak minum teh ais. Jadi sangatlah kalau ada Neslo. Ha. Tapi kalau kat London ni ada Mamak memang superb. Memang aku duduk situ hari-hari. Kita tekak Mamak bang. Kan? Mamak. Jadi Mamak tak ada. Kalau ada Mamak memang letup lah London ni kan. Jadi kita dah order. Penutup kita hari ni makan di restoran Melayu. Namanya Putra Puteri. Jadi boleh recommend. Ha? Order apa? Oh tadi wala saya order nasi goreng kampung. Lepas tu ada side-side sikit grilled salmon dengan teh ais. Saya pun nasi goreng kampung. Nasi goreng kampung. Ya. Nasi goreng kampung. Spicy. Jadi ha, anak tadi pun order nasi goreng ayam. Jadi ada tulisan boleh eja bahasa Melayu tu sedap lah sikit kan. Jadi luar ni kita lepak ni tak apa-apa sejuk. So okey lah. Kan? Jadi siapa traveler-traveler yang nak datang London, kalau nak cari, recommend juga restoran ni. Eh, sedap jugalah yang tekak dah tekak Melayu. Dia dekat jalan Queensway. Queensway ni dia berdekatan dengan Malaysia Hall. Kalau dengan Malaysia Hall tu ke sini kita boleh jalan kaki lah. Eh, kalau kat sini boleh kata, saya boleh katakan separuh penempatan di sini banyak orang Malaysia. Eh, Cina ada, India ada, Melayu ada. Eh. Jadi sini dia macam dekat corner bahu jalan. Sebelah ni pun ada kedai gutai rambut. Nampak macam Mamak tapi bukan Mamak eh. Sini dia bukan Mamak, sini dia orang kulit hitam. Yang suara stok besar-besar. Jadi kita dah penat jalan, tadi kita dah balon Oxford Street juga cukup. Kita shopping low end Primark, dia ada yang shopping high end juga. Ini dia beli MCM tadi yang kita rakam dia MCM tu dia beli. Jadi dia bagus. Tapi dia belum pakai lah kan. Jadi kejap lagi kita balik. Malam ni mungkin kita nak makan Maggi. Siapa racun lah? Abu lah. Saya racun dia. Saya buat-buat macam nak beli tapi belakang saya tak beli kan. Jadi balik kan kita layan, minum-minum teh sikit apa ke. Kita nak buat refund tax, VAT claim. Hari ni besok dah nak terbang. Besok mau balik Malaysia dah. Besok mau balik Malaysia dah, tak tahan dah kan. Besok memang kita menghadapi cuaca yang panas lah di Malaysia. Jadi chai lah. Itu je lah yang saya beli chai sekat ni. Kenapa bro? Yes, makan tu. Pasal hari-hari dia pakai baju mahal. Boss. Cakap London sikit. Now I'm in London. Let's go. Jamie.